live di Facebook Manis FM sekarang ini Yang mana kita bersama dengan uh, Yang Muhammad Ustaz Muhammad Nur Hamzah Pengurusi Jawatan Kuasa Pembangunan Insan Dakwah dan juga Penerangan Negeri Bersama-sama dengan kita di konti Untuk kita bercerita mengenai Bulan Penghayatan Ibadat Salat Peringkat Negeri Terengganu Assalamualaikum Ustaz. Warahmatullahi Ustaz. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi Selamat pagi Perkabuan Izzat dengan Kelly Baik, baik. Alhamdulillah Alhamdulillah. Ustaz. Alhamdulillah Biasanya kita Bukan. selalu ni berhubung dalam telefon je Ustaz Ya, ya, ya Okey, baik Untuk kali ni terima kita dapat Terima kasih atas jemputan pada pagi ni Sama-sama Terima kasih juga datang pagi ni Bagi masa sikitlah lah Kepada kami Dapat juri masa Ustaz sikit Alhamdulillah, tak apa kita nak tahu dulu Perkembangan sikit lah Mengenai situasi Dalam negeri Terengganu sendiri hmm. Bapak Ustaz melihat Perkembangan COVID-19 Setakat ini macam mana uh, Alhamdulillah Walaupun uh, Semalam hmm. uh, Angka Meningkat sikit kan Meningkat sedikit hmm. Tetapi Masih lagi dalam keadaan Terkawal, terkawal. Hmm. Dan kita harap Agar Seluruh rakyat negeri Terengganu Meneruskan Uh, dan memperkukuhkan peramalan SOP yang hmm. telah ditetapkan yeah. uh, jaga kita, lindung diri kita hmm. insyaAllah kita lindung ramai-ramai masyarakat kita hmm. hanya sebagai pesanan yang diingati agar yang pulang Mendapat kebenaran untuk retas, retas negeri Jaga-jagalah mm -hmm. Untuk bukan sahaja jaga kita Tapi mungkin dan jaga keluarga kita betul. dan masyarakat betul, betul, uh, betul. Saya dapat maklumat semalam juga uh, Jabat agama terpaksa ditutup okay. uh, Operasi dia mm -hmm. sehingga beberapa hari mm -hmm. Membuatkan agak terjejas urusannya uh, Ini kerana ada di kalangan mereka yang bergejala juga hadir dalam majlis-majlis oh, tertentu oleh sebab okay, itu baik. kita kena ambil perhatian tentang hmm. nasihat dan pesanan daripada khususnya daripada Jabatan Kesihatan sendiri. pentingnya sebenarnya uh -huh. bila yeah. boleh diberi pelepasan tu SOP tu perlu diutamakan ia yeah, yeah. akhirnya menjejaskan banyak keadaan mm -hmm. okey baik. Baik, baik di kala kita sekarang ni pun tengah uh, kes hmm. pagi menurun jadi yeah. kita akan lepas ni ada menambah lagi kesedaran kepada kita semualah yeah. okey yang tengah dengar penting kita selalu mm -hmm. kena disiplin yeah. yeah. okey Ustaz, kita nak teruskan dengan uh, mengenai apa yang kita nak kongsikan bulan penghayatan ibadat solat peringkat negeri Terengganu. Jadi mm -hmm. untuk uh, tahun ni bertemakan jom solat berjemaah. Ha uh, yang uh, dirasmikan oleh YB Ustaz sendiri pada 24 Februari yang lalu. Jadi kita nak tahu jugalah bagaimana sebenarnya ataupun boleh YB Ustaz kongsikan objektif dan juga tujuan utama program ini sebenarnya. Ya, yeah, yang pertamanya kenapa kita memilih Uh, bulan rejab mm -hmm. sebagai bulan penghayatan ibadat salat okay. kerana bulan rejab adalah bulan berlakunya satu peristiwa isra' mi'raj mm -hmm. perjalanan Nabi SAW daripada Mekah ke Baitul Maqdis mm -hmm. kemudian di mi'rajkan diangkat oleh Rasulullah diangkat oleh Allah Rasulullah ke langit sehingga sampai ke Sidratul Muntaha dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menerima satu uh, kewajipan yang besar iaitu sembahyang lima waktu. Sempena dengan bulan Rejab itu bukan sahaja untuk mengingati tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj tetapi peristiwa yang agak besar dalam peristiwa Isra' Mi'raj ialah hmm. uh, menerima kefarduan salat okay. daripada Allah mengatasi tujuh petala langit. Hmm maka di atas asas itu uh, kita mengadakan program bolang penghayatan ibadat solat ini. Sebagaimana soalan kenapa dan apa dia tujuan objektif kita melakukan program seumpama ini. Yang pertama kita nak memaklumkan uh, dan nak memahamkan kepada seluruh rakyat negeri Terengganu bahawa sembahyang itu adalah tiang agama dan sembahyang itu juga adalah teras kepada pembentukan sebuah masyarakat dan negeri uh, Islam uh -huh. itu yang pertama. Yang kedua kita nak mengingatkan dan nak mendidik rakyat negeri Terengganu agar sentiasa memperbetulkan sembahyang mereka. Uh -huh. Kerana ada di kalangan kita yang menganggap sembahyang masa kecil itu ialah itulah yang mereka buat saya rasa. Hmm. sepatutnya ada rasa nak muhasabah nak hitung hmm. nak lihat dan nak pertingkatkan nak sempurnakan lagi sembahyang Kadang-kadang kita balik belajar itu. masa kecil beza, beza hmm. betul. Ha, ada kadang-kadang kita belajar masa kecil dulu baca Fatihah baca gitu itu tu saja tahu ha, masuk dia sehingga pun hmm. nak pula tak janganlah begitu cubalah perbetulkan bacaannya cubakan tingkatkan ilmu yang berkaitan dengan sembahyangnya. Itu hmm. yang kedua. Yang ketiga, kita nak letakkan dalam diri seluruh rakyat negeri Terengganu kepentingan sembahyang ini bukan sahaja di masjid hmm. tetapi semua jabatan-jabatan kerajaan, agensi-agensi kerajaan, syarikat-syarikat, kedai-kedai dan pasar-pasar juga mengambil berat tentang sembahyang ini. Peniaga-peniaga, boroh, agak jangan ingat bahawa kerja sembahyang ni macam dalam masjid je. Mhm. Mm tak? Bila di lupa dah buat semayang. Ah ha, itu adalah di antara objektif yang kita mm -hmm. nak bawa. Khususnya pada tahun ini kita nak tingkatkan sedikit kefahaman dan kesedaran rakyat negeri Terengganu tentang solat berjamaah. Mm -hmm. ha, bukan lagi semayang sahaja tetapi kalau boleh kita tingkatkan diri kita untuk memberikan komitmen besar tatasembahyang berjemaah. berjamaah hmm. ha, kerana sembahyang berjemaah ini besar pahalanya hmm. sehingga kata Rasulullah sembahyang berjemaah lebih baik daripada sembahyang seorang diri 27 kali ganda. Hmm. 27 kali ganda tu pada sudut banyak. Yang pertama pada sudut sembahyang berjemaah itu tak imam sembahyang hmm. Kemudian kita duduk dalam soft. Kemudian kadang-kadang kita datang ke masjid. Berbagai-bagai lah. Yang mengerakkan hmm. hubungan silaturrahim. Bila kita bersemayang jemaah pagi-pagi. Kita dah jumpa kawan-kawan kita. Hmm. Yang datang ke masjid. Kita rasa dia sihat. Hmm. Yang tidak datang ke masjid. Mula kita bertanya. Kabar. Hmm. Kenapa dia tidak datang pagi ni? Kemungkinan demam. Kemungkinan uzur. Kemungkinan apa-apa. Sebab yang membuatkan kita boleh... Mengetahui perkembangan yang ada dalam sebuah masyarakat. Hmm. Dan kita melihat juga agar ia menjadi suatu didikan bila kita agak lama dalam suasana covid pandemik covid-19 ramai orang mula bercakap kenapa tak boleh sembahyang di masjid kenapa tak boleh orang di masjid sembahyang di rumah sedak sedapnya wei susahnya a tak tak pun sembahyang di masjid saja ahli jemaah di belakang dua orang ah, macam ke sembahyang ada tu dia belakang rasa tak ah, jadi mula kesedaran itu ada dalam hati Hari ini dah ada peluang, datanglah beramai-ramai mm -hmm. ke masjid dan menghidupkan masjid dan peluang Tuhan bagi dah pada kita, datanglah insya Allah. Mm -hmm. uh, dan yang tak akhirnya, sebab apa kita sebut bulan penghayatan solat, bukan mm -hmm. bulan mendirikan solat. Sebab mm -hmm. mendirikan solat, sepanjang kena sepanjang, sepanjang tahun. Aa. Tapi sekurang-kurangnya satu bulan ini kita menghayati maksudnya, kita memahami roh. Kenapa sembahyang itu? Diajar oleh Allah hmm. untuk kita diketunaikan hmm. Kenapa tujuan tujuannya? Ha, maka itulah kita tahapnya bukan sahaja semayang pada Zohir Tetapi hmm. juga mesti ada ciri semayang batin hmm. Semayang yang memupuk hati kita Semayang yang memupuk akal kita hmm. Semayang yang memupuk diri kita Sehingga kita melahirkan akhlak yang baik hmm. Dan menjauhkan diri kita daripada perkara mungkar dan perkara keji hmm. Wallahu ta'ala okay. Baik Uh, Ustaz, uh, kami nak tahu dan juga pendengar-pendengar yang uh, mendengarkan kita secara live uh, di radio dan juga uh, Facebook ni uh, Program ini berapa lama sebenarnya dijalankan dan juga uh, yang terlibat tu semua daerah ke ataupun seluruh negeri? Uh, yeah. uh, sepatutnya program ini sebulang lah tetapi uh -huh. kerana urusan pentadbiran uh -huh. dengan Uh, kekangan uh, PKP kita agak terlewat sikit memulakan program ini. Okay. Uh, walaupun demikian kita kira Sebulan uh, program mm -hmm. ini. Yang penting ialah campaign kemungkinan kempen, uh, kempen tu maksudnya kita kemungkinan ada billboard, kemungkinan kita ada Terus banner, -banner kemungkinan kita ada salam mm -hmm. uh, sama ada melalui elektronik media baru ataupun melalui cetak itu dua. Uh, sebab itulah kita baru ni kita turun bersama dengan Aimi Bersama dengan Ubi bersama dengan ya, YADIM Bersama dengan pejabat agama Yayasan Islam uh, Untuk turun ke Pasar Payang uh -huh. Kerana Pasar Payang ni merupakan pasar yang paling besar Dan paling utama dalam negeri Terengganu uh -huh. Itu turun uh -huh. di situ uh -huh. untuk memberitahu kepada masyarakat uh -huh. okay. Bahawa bulan ini adalah bulan untuk kita menghayati salat Maka program ini telah diurus oleh kerajaan Itu yang pertama, kerajaan hmm. susun Yang kedua, syarikat-syarikat dan mana-mana pihak Boleh mengambil kesempatan juga hmm. menyusung program mereka hmm. Dan saya peluang hari ini minta maaf Terima kasih kepada Manisa FM Yang juga ambil, bagi peluang pada saya pada pagi ini Untuk promote hmm. Untuk bagi kempen kepada hmm. masyarakat dan pendengar-pendengar pada pagi ini Untuk kita sama-sama Kemungkinan yang dengar Uh, yang dengar program kita pada pagi ini Ketua-ketua uh -huh. uh, jabatan uh -huh. Yang dengar program kita pagi ini Kemungkinan kontraktor toke-toke besar uh -huh. Yang ada syarikat Ada anak buah dia uh, uh -huh. menghidupkan program solat Ataupun program-program yang berkait dengan semayang ini uh -huh. Di jabatan mereka Di syarikat mereka Di pejabat mereka uh -huh. Program kita secara khususnya Yang pertama, kemping lah uh -huh. Okay. Lepas tu kita ada peluang sikit bagi baju lah Tapi terhak uh, pengagihannya Yang kedua kita uh, mengadakan seperti mana program biasa Forum uh -huh. dan juga kuliah-kuliah Kuliah ada dua bentuk Yang pertama kuliah secara umum uh -huh. Dan yang kedua juga ada talakhi. Talakhi kitab uh, setakat ni setiap petang Yang diuruskan oleh Akademik Didik Ulama' Muniatul Musalli uh -huh. bersama dengan Ustaz Suhaimi Daud dan yang keempatnya Untuk memberikan gambaran uh, Tentang kempen ni kita ada Pertandingan video oh. Video hmm. untuk menggambarkan Pentingnya sembahyang ini Dan kecanaan sembahyang semayang ha, ha, ha. Sedang diadakan uh, uh, Untuk masing-masing melihat uh, dan boleh sebab selepas tu video-video tu kreativiti orang boleh uh, kreativiti dan juga kempen lah hmm. di samping dakwah secara langsung hmm. uh, dan di samping tu juga kita minta supaya kuliah-kuliah yang diadakan di masjid-masjid sekarang telah dibuka diberi peluang hmm. untuk juga bercakap tentang sembahyang dan hari Jumaat uh, dua hari lepas uh, tak khutbah khusus yang disediakan oleh Jabatan Hal Ehwal Agama juga membicarakan hmm. uh, tentang hmm. sembahyang. Hmm. Jadi itulah Program ini melibatkan seluruh negeri dan ada juga melibatkan program-program tertentu daerah tetapi hmm. khususnya secara asasnya kempen media baru lah hmm. melalui media baru, kerana norma baru yeah, melalui betul. media barulah yang hmm. hanya dalam program bola payah ibadat solat itu ada juga kita adakan sambutan Isra Mi'raj Kita akan buat forum Isra Mi'raj Dan kita akan juga buat majlis perasmian Isra Mi'raj Yang jika tidak ada halangan Akan bersama-sama dengan Yang Amat Muhammad Atusri Menteri Besar di Dewan Yayasan Islam Terengganu InsyaAllah Insya okay. Jadi kita nak tahu juga lah uh, hmm. Ustaz Mengenai peranan agensi-agensi yang terlibat Juga peranan kerajaan sendiri Untuk program ni sebenarnya Ya yeah, memang peranan kerajaan sedang bergerak dengan hmm sebaik mungkin uh, dan kita juga minta supaya satu-satu apa yang ada surau-surau di pasar tu agar bekerjasama dengan AIMI atau pejabat agama untuk letakkan pengkuliah zuhur hmm. mereka okay. dan memastikan agar ada seruan azam di pasar-pasar hmm. untuk ingatkan peniaga-peniaga agar ada di antara mereka boleh tinggal sementara untuk semayang berjemaah. -hmm. Ya, sebagaimana peranan dan agensi ni memerlukan usaha yang masih berterusan kerana kita ialah uh, kita masih kempen manusia ni hmm. ah yang sedang kita ajak ada ada unsur yang menjauhkan manusia uh, tu terpaksa kita hadapi cuba lah banyaknya kita ajak manusia kepada kebaikan ada unsur yang menjauhkan manusia daripada kebaikan hmm. syaitan tidak pernah tidur ah uh, nafsu tidak pernah padam ah hmm. uh, Uh, kehidupan manusia ni berhadapan dengan kawan-kawan yang berbagai-bagai Ada kawan yang mengajak kebaikan, ada kawan yang mengajak kepada kelalaian yang... hmm. Jadi, kemudian dengan teknologi moden yang ada pada hari ini hmm. TV dan berbagai-bagai yang kadang-kadang membawa kebaikan, kadang-kadang membawa juga kepada keburukan hmm. Jadi, kempen ini kita harap disambut oleh semua agensi mengikut Kreativiti mereka dan mengikut uh, cara mereka masing-masing uh, Wallahu ta'ala Uh, baik dan uh, pastinya dalam satu kempen uh, ni kan Macam ada banyak yeah. program yang diselitkan Macam tadi uh, Ustaz kata ada uh, pertandingan video dan sebagainya uh. Jadi apa lagi program yang ada Dan juga macam mana dalam keadaan norma baru ni hmm, uh. Dilakukan, adakah secara uh. online tu pun macam mana uh. SOP yang di, perlu uh. dijaga uh. uh, SOP perlu dijagalah Tapi uh. kali ni tahun ni kita cuba turun uh, Batu Bada. buruk contoh uh. Uh. Kita bagi baju dengan harapan ialah memang sambutan ramailah baju tu sama ada nak camping ataupun nak pakai baju tu kita tak hmm. dak tahulah ayat tu yeah. tetapi kita juga mendapat sambutan ramai orang bertanya tentang baju tu kerana hmm. terhak kita hmm. dengan harapan bila masing-masing pakai baju dan peniaga-peniaga pakai baju hmm. orang datang beli baju beli barang-barang rumah bagi di, uh, kedai dia hmm. tengok oh jom solat jom solat mula orang bercakap tentang oh saya pun lama dak sembahyang jumaat yang lama dak hmm. sembahyang oh hmm. yang kata ada juga yeah. yang kadang-kadang yeah. ni kata, oh saya ni kadang-kadang je sembahyang jumaat mm. oh, ada tak. ada yang jarang-jarang sangat hari jumaat sembahyang hari jarang jumaat sembahyang mula dia fikir oh saya hari jumaat saja mm. subuh tak pernah pergi masjid mm. jadi mula rasa macam tu mm -hmm. tapi secara asasnya saya mengakui bahawa kita tidak dapat buat program yang agak besar mm. dan program yang agak Secara bersemuka dengan suasana normal yang baru Ini contoh kita sebelum ini kita buat program uh, hospital hmm. okay. Untuk mengajar pesakit-pesakit tentang cara solat pesakit okay. Kali ini kita terhak tak boleh pergi ke hospital kerana ada suasana yang yeah. ada Kemudian sebelum ni kita ada program juga bersama dengan OKU hmm. uh, Tapi hari ini tahun ini kita teruskan juga tapi terhak dengan suasana yang ada bersama dengan OKU macam mana golongan muta yang nak sembahyang ah. ah, golongan yang cacat ah. macam mana dia nak sembahyang golongan yang kemungkinan tidak tidak ada pendengar, ah. uh, tidak tak dengar pekak pekak peka, peka, ah. tapi dia kemungkinan tak mampu nak baca Fatihah ah, jadi yeah. kita nak ajar macam mana dia ah. Ah, ada dak ah. okay. dia nampak tapi ah. dia macam mana kita nak apa ini merupakan satu cara yang agak sukar juga mm -hmm. agar mereka dekat dengan sembahyang. Mm. Okey okey. Jadi eh uh, ustaz sebenarnya ini edisi yang ketiga untuk tahun ni eh. Tahun ketiga. Tahun ketiga. Mm. Jadi sepanjang 2 tahun lepas dan juga tahun ni bagaimana ustaz melihat? Perkembangannya terkini lah, setakat inilah. bagaimana ada sambutannya menggalakkan ataupun macam mana sebenarnya? Ya, yeah, tahun yang pertama agak gembira. Mhm. Mm kerana kita agak bebas daripada mm. pandemik Covid-19. Lah. Ya. Yeah. Yeah. Kita boleh susun program dengan sebaik mungkin mm -hmm. dan Tazkirah-tazkirah kita boleh susun di pejabat-jabatan. Tahun yang kedua kerana serangan pandemik COVID-19 mengejut PKB. Mm. Akhirnya kita terpaksa tangguh banyak program mm. uh, dan kita tidak mampu buat program masa-masa duduk di rumah saja. Mm. Stay at home. Mm. <laughs> jadi, masa-masa bayang di, dengan keluarga masa-masalah. Okay. Mm. Hanya tahun ini kita cuba perbahukan mm. dan kita terbuka kepada masyarakat mm. untuk memberikan pandangan-pandangan. Memberikan cadangan-cadangan program yang lebih kreatif dan lebih berkesan untuk mm. rakyat insyaallah. Insya Dalam keadaan mm. sekarang memang kita perlu kreatif. Ah uh, ada kan program yeah. tapi itulah masih lagi ah. patuh pada SOP. Ya yeah, agak yeah. Kita, saya bagi diri saya agak mm. rasa sedih lah sikit kerana mm. kita tidak mampu untuk buat satu program yang lebih baik, ha, yeah. lebih besar kerana yeah. kekangan pandemik mm. Covid sebenarnya ada SOP yang kita nak buat. Kita ha. nak buat macam 100% oh, itu, yeah, yeah. tu ada yang mm. kita yeah. nak guna peruntukan yang agak besar. Ah mm. uh, Peruntukan kita juga terhak Betul. kerana kerajaan lebih mengutamakan untuk bantu rakyat ya, ya. melalui masalah-masalah ya, ya. yang mereka sedang hadapi. Okay. Jadi uh, ustaz pandangan sikit mengenai golongan-golongan orang muda ni bagaimana sambutan Ustaz-Ustaz ni ustaz melihatnya? Ya. Orang muda uh, pada zahirnya mereka ya. menerima sambutan yang baik ya. bila kita pergi ke Pantai Batu Buwo. Ya. Uh, melalui media sosial pun kita minta tidak ada respon yang buruk lah. Betul. Ha, khusus rakyat Terengganu lah rakyat. Hmm. negeri lain saya tak tahu tapi rakyat negeri Terengganu saya dapat respon mereka agak baik. Hmm. Tetapi ialah adalah di kalangan mereka beri cadangan-percadangan. Hmm. Kalau tak boleh nak tak. baju. Orang muda ni kalau boleh baju, berasa hmm. semangat sikit. Hmm. Tapi memang kita perakui kita ada kelemahan di situ. Pada sudut kekurangan terhad keuangan hmm. kita. Dan kita memang agak... Uh, dengan kekangan uh, Covid-19 tadi saya sebut bahawa kita terlewat dalam menyusunnya kerana kita uh. tak tahu siap bila PKP bila tamat uh, ya PKP ke? BB pula bila datang macam mana uh, kemudian masjid baru uh, masjid dapat diberi peluang terbuka mm -hmm. jadi kita agak tergendala dalam mengurus uh, projek ataupun program-program seumpama ini mm -hmm. tapi ya, harap anak-anak muda ambil kesedaran Sekarang saya bimbang uh, saya bimbang jika anak-anak muda tidak ambil cakna anak-anak muda ini menjadi generasi sama ada mereka menjadi pemimpin ataupun rakyat di masa depan macam saya tua dah macam adik-adik semua ni dah muda akan datang kalau tiang sembahyang yang tak akhir ini dilupakan oleh ummah di masa depan saya bimbang apa yang disebut oleh Allah fa khala min wada'i khalf akan berganti golongan generasi akan datang adha salah. kata Allah mm Men sia mensia-siakan sembahyang wa tabi'us bila semayang dak buat ikut syahwat je Uh, bila ikut syahwat penagihan dadah meningkat Allah anak luar nikah mula ramai LGBT mula berkuasa dan mula ego sombong Masyarakat mula menggunakan media sosialnya tanpa nilai-nilai hmm. agama lagi tulis mengikut apa yang mereka nak hidup lupa segala-galanya Akhirnya fasau fa yalqauna ghayya. Akhirnya mereka akan tercampak dalam kebinasaan dan kehancuran. Hmm. Ha. Bukan binasa pada sudut hancur bangunan. Hmm. Kalau hancur bangunan kita mudah untuk membinanya semula Mungkin walaupun dia dia aa, dia. cari duit. Ha. Tapi yang jadi masalah bila gosok akal, hmm. bila gosok minda, bila gosok hati, bila gosok akhlak. Ini sukar untuk dibina semula hmm. Untuk dibangunkan balik hmm. Cuba kita bayangkan penagih-penagih dadah Yang penuh di penjara-penjara Allah susahnya kita nak baiki Kita nak membetulkan Minda mereka dah rosak hmm. Akhlak mereka dah rosak Mereka menganggap bahawa kita nak tolong mereka Anak-anak muda yang rosak Kita nak cuba pegang tangan mereka Mereka tapar tangan kita Kerana mereka menganggap kita mengganggu kebebasan mereka Ha, gitu demikian juga kita bimbang anak-anak muda akan datang kita ajar mereka tentang sembahyang ya sembahyang apa bukan boleh duit hmm. ah ha, tu saya bimbang datang sembahyang apa sibuk-sibuk boleh duit ada duit ke siapa nak upah saya tak apa dia boleh viti hmm. dia pergi saya pergi sembahyang boleh viti apa Ah, sahabim, mm hmm. Saya memang generasi akan datang begitu. Akan ada begitu. Ah, sebab juga kata Rasulullah, datang kodan orang Islam yang orang watan Simpulan Islam ini akan terungkai mm -hmm. satu demi satu satu. Faawaluhu nak kodan al hukmu. Yang pertama akan terungkai dalam kehidupan manusia ini ialah ia berkait dengan hukum hakam, ia berkait dengan pemerintahan. Mm -hmm. Manusia dah ambil cara Apa Apalah halah haram, ia penting gomo jelah. lah Ya? Mm -hmm. Saya orang politik, bukan saya pemerintah. Saya tak sana asal boleh main bola, cukup. Asal boleh hidup, cukup. Asal boleh makan, cukup. Saya ikut pasti gerakkan, tak gerak, tak makan. Hmm. Yeah. Yeah. Tetapi, yang tak akhir tersimpul dalam diri keadilan manusia, terhukai daripada kehidupan. As Bila manusia tak tahan semayang, lagi teruk. Kerana kita berada dalam suasana zaman fitnah. Dan fitnah ini, dia tidak akan terhenti. Gelombangnya akan bertusang, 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 bertusang Sehingga tak akhirnya fitnah dajjal hmm. Wa'ayyazubillah hmm. Baik. Baik Jadi uh, daripada uh, Ustaz uh, Target hmm. dan juga harapan lah untuk uh, program ini uh, Selaku pengerusi jawatan kuasa pembangunan insan uh, Jadi uh, untuk bulan perhayatan ibadah solat ni uh, Apa target dengan harapan Ustaz tu? Yelah target kita memang agak subjektif Sebab hmm. pembangunan insan ni dia susah nak diukur melalui matematik. Uh, kalau yang lain boleh ukur bagi uh, kalau duit RM10 meningkat kepada RM20, uh -huh. mana kita kata peningkatan 100%. Uh -huh. Mudah. nak bangunan kita buat daripada 15% kemudian KPI boleh meningkat pada 15% lagi, jadi uh -huh. sudah meningkat di 15% jadi persiapannya sudah 30%. Uh -huh. Tetapi agak benda ni agak subjektif payah sikit. Akhirnya uh -huh. kita harap agar suasana uh, kebaikan meningkat hmm. dalam masyarakat. Akimis salah, dirikan sembahyang. Inna salah tatanha anil fahsya iwal mungkar. Sembahyang boleh mencegah daripada perkara keji dan mungkar. Hmm. Dengan harapan bila kita didik masyarakat dengan sembahyang, kemungkaran berkurangan. Hmm. Perkara keji hmm. akan berjaya di bendung. Uh, keberkatan akan dapat melimpah ruah dalam masyarakat murah rezeki, hidup aman, hidup tenang. Rakyat kita tidak akan lagi terlibat dengan pembunuh, bunuh diri, jenayah mula berkurangan, angka penagihan dadah mula berkurangan Kita harap seumpama itulah Ha, tetapi memerlukan jangka pasal yang agak panjang Dalam suasana yang begitu Dan mendapat sokongan daripada semua pihak ha, Bukan sahaja jabatan agama Kadang-kadang orang menganggap bila urusan agama ni Jabat agama ada ha, jabatan agama ada, suruh so jabat agama lah Bukan Jabat agama ni mengurus Yang membantu, yang mengerja Persatuan perniagaan kena tolong, bantu Persatuan bola sepak kena tolong, kena bantu contoh maknanya peniaga yeah. contoh -tol. suka tolong -tol. hmm. Sebuah so, aspek. semua aspek ha. mesti mengambil cakna tentang ibadat ini hmm. ha. kerana dia Tuhan dah akan tanya awak ni kurang sembahyang sebab apa saya kerja buruk Tuhan hmm. saya kerja buruh dah awak uh, sembahyang jaga saya jabat agama ha. Hmm hagus bayang sikit. Awak kerja jabat agama ada semua orang, yeah. semua orang. Awak duduk pada bola ke, awak duduk di futsal ke, awak duduk di stadion ke, mm. awak duduk di pasar ke, awak duduk di kedai ke, awak duduk di rumah ke sebagai suri rumah, mm. siapa sahaja mesti meletakkan kepertanggungjawaban. Mm. Ini bukan arahan kerajaan tetapi ini adalah arahan Allah hmm. yang mentarbi dan memerintah alam ini hmm. Wallahu ta'ala baik, jelas sekali jadi sedikitlah pandangan Ustaz saya hmm. pun ada terdengar-dengar juga ada yang orang oh ya, bagi nasihat beri ngajar dia kata okey kalau kita ni lama dah tak solat Ustaz hmm. kita paksa diri kita dulu terus tu untuk, untuk solat cukupkan solat dulu tu lama-lama ikhlas tu akan datang bagaimana pandangan Ustaz dengan perkara sebegini Ustaz? dia yeah. uh, dia seperti orang main bola juga Betul. Okay. tak hmm. dia tak hmm. Mula-mula ada orang tu dia tak minat mana bola. Ha. Tapi ha, tapi dah lama dah lama hmm. dah lama ah ha, dah lama juga dah pandai dah kemudian turun padang sokmo juga. Hmm. Dah mari minat orang sorak pula go go sokmo. Lagi ah dia minat itu mesti dididik. Ha, mesti dididik sentiasa. Hmm. Hmm. Kerana tu Luqman, Luqman bukan orang yang termasuk di kalangan nabi-nabi. Bukan okay. 25 orang Nabi pun mm -hmm. Kenapa nama Luqman dijadikan sebagai nama satu surah Dan pesanannya kepada anak-anaknya Dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran mm -hmm. Bagi nak menggambarkan Bahawa satu keluarga yang bukan Nabi sekalipun mm -hmm. Luqman bukan Nabi okay. Yang disebut dalam 25 orang Nabi mm -hmm. Kekhilafan tetap mm -hmm. Tapi dia sekira-kiranya Orang biasa lah kita beritahu mm -hmm. Luqman Al-Hakim yang bijaksana itu dirakamkan kisahnya bagi nak menggambarkan bahawa kamu kena didik sembahyang ni untuk anak-anak kamu sejak kecil. Ya bunayya aqimis solah wahai anakku yang kukasih sembahyang. Jaga sembahyang. Kamu duduk universiti, mak-mak mesti pesan. Jangan pesan yang pertama, mak, gi universiti belajar sungguh-sungguh. Itu yang kedua. Yang pertama, kena ya, ajar dia. Tinggal. Semayang, jangan tinggal. Hmm. Yang kedua, jaga pengajian bersungguh-sungguh biar hmm. cemerlang. Yang ketiga, taat dan buat baik kepada guru-guru kamu. Dengar? Hmm. Yang keempat, barulah pesan yang lain-lain. lain, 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 hmm. lain. Sembahyang hubungan kita dengan Allah tidak boleh ditinggalkan. Anak-anak kita mesti didik. Didik, didik. didik. Tuan-tuan cuba kita bayangkan. Kalau lama tak semayang, hmm. memang... Kalau dapur ataupun kuali yang sudah lama ditinggalkan. Berkerok. Berkerok. Dia tak boleh silap-silap letak bawa rumah pula. Berok di kucing berok dia. dia. Tak. Boleh tak nak keluar tu Ambil masa tu Nak yeah, bersih pula, ya, pula. Dia ah. dia Allah Suntalab. Allah ya lah. ah, Sebab tu kita harap InsyaAllah Ambil perhatian Sesiapa sahaja Agar Allah Ta'ala Pelihara kita ya. Moga Terengganu Menjadi maju Berkat sejahtera insyaallah ya, insyaallah amin ya. Itulah pandangan ha, dan juga perkongsian daripada al-nyai uh, ustaz seri uh, selaku pengurus jabatan kuasa dan pembangunan insan dakwah dan juga penerangan negeri uh, bagi bulan penghayatan ibadat solat jadi nak tahu juga perkembangan-perkembangan nak tengok juga uh, sesi live facebook ustaz boleh follow ustaz eh ya, ya. ada setiap hari ke ustaz eh ya. Tazkirah hari facebook ada ustaz. Tazkirah. Okay. kuliah maghrib ada kadang-kadang oh. kuliah duha ada ya. Ada catatan catatan agak ilmu ya. yang sebut dalam uh, insyaAllah. Insya untuk membangunkan insan ya. Diri saya dan masyarakat. Ya. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Yang Muhammad Ustaz, Muhammad ya. Nur Hamzah selaku yang sudi bersama kita hari ini. InsyaAllah ya. kita jumpa lagi Ustaz. Terima kasih atas perkongsian pada hari ini Ustaz. Eh? Ya. Terima kasih. Ya. Saya terima kasih kepada kru hmm. Malaysia FM. Khususnya Ezad dan Kelly dan seluruh yang mengurus Malaysia FM. Ya. ya terima, terima kasih sekali lagi Ustaz. Hmm. Kita jumpa Banyak lagi insyaAllah. Banyak perkongsian kita hari ini. Hmm. Uh, terima kasih banyak yeah, sekali lagi. Terima kasih. Jaga jaga. Wassalamualaikum warahmatullah. Jadi terus ya. bersama dengan kami pastinya Manis FM. Gaya ya, ya, pantai, pantai Timur. Timur.